Bukit Aman sudah merakam keterangan ahli parlimen DAP Berwas, Datuk Ngeh Kuham berkait kes campur tangan dalam hal ehwal agama Islam. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah, Datuk Sri Mohd Shuhairi Mohd Zain ketika mengesahkan perkara itu, memaklumkan Kuham dan 66 individu lain dipanggil untuk membantu siasatan. Menurutnya, ahli parlimen Berwas itu satu-satunya yang disiasat tanpa membabitkan individu lain kecuali saksi yang ada kaitan dalam kes berkenaan.